Seterusnya kita lihat perkembangan bagi kategori lelaki. Sementara itu bagi kategori lelaki, Tun Hakim Tun Hasnul Azam berjaya memperoleh gelaran juara kebangsaan buat kali pertama selepas menewaskan Ahmad Muaz. Namun gelaran juara yang diperoleh bukan mudah apabila Tun Hakim dipaksa bekerja keras untuk bermain dua set sebelum menang. Tadi belum habis lagi, kita tak tahu kan. Sebab macam tadi pun macam mana, first match saya main pun lebih kurang sama. Like, you were leading yang kuat jauh juga. And then I try to kejar untuk frame 9 dan 10. So, Selepas ini, Tun Hakim bersama Rafiq Ismail akan ke Amerika Syarikat bagi menyertai kejohanan Sam Swing pada 15 Ogos depan.